Okay, so what else do I need? Kulit buah yang kami letak tadi adalah dia punya gizim dia yang 300 gram. Jadi yang pertama sekali masukkan kulit buah ni dalam air. Air ni dia mesti 1 liter. Sebab untuk buat enzim ni adalah 1 nisbah gula merah, 3 nisbah susu organik dan juga 10 nisbah air. So kalau gula merah kita ambil 100 gram, sisa kulit buah ni kena 300 gram dan juga air kena 1 liter. So dia mesti 1 nisbah 3 nisbah 10. Jadi yang pertama saya akan masukkan ke dalam air. Dia tak kisah buah ataupun sayur. Asal dia daripada sisa lah, biasa kan. Kemudian masukkan gula merah. Untuk penapaian. Dan kemudian goncang dia. Goncang bagi dia sebati. Yang ni enzim yang kami buat ni, dia kena melalui 3 bulan penapaian. Lepas 3 bulan baru boleh guna. So untuk bulan pertama, after dah buat yang ni, kena buka botol dia setiap sehari. Kiranya contoh macam puan dan tuan buka botol ni pukul 5, so esok itu kena buka pukul 5 juga untuk elakkan daripada gas dia terkumpul. Selepas bulan pertama baru tak payah buka, dia aja macam tu. Dan selepas bulan yang ketiga, contoh kalau puan buat 31 dan 9, so puan kena buka benda tu pada 31 hari bulan 12. Dah selepas tu kena tapis lah dia punya sisa tu. Air dia tu boleh buat cuci lantai. Dia punya sisa buah ni yang dah di apa tu, dah di tapai tu, boleh buat baca. So daripada situ boleh buat buah penggunaan lah daripada enzim ni. Dekat sebelah sana ada contoh enzim, tapi dia tak siap lagi. Dia baru mulai yang itu. Kamu ini tak kos lepas itu sediakan hadiah.